Assalamualaikum kelas. Jadi pada hari ini kita akan um, belajar tentang puasa. Kenapa puasa? Kenapa puasa dan hari raya topik ini kustaza pilih hari ini sebab sekarang kan kita tengah puasa ni. Jadi topik ni bersesuaianlah dengan kita di mana kita menunaikan ibadah puasa pada bulan Ramadhan sekarang dan kita akan mengetahui dengan lebih lanjut tentang puasa ini. Okey, tajuk pertama kita adalah puasa dan hari raya. Okey, siapa puasa ni, kena tahan diri. Tahan diri daripada apa? Makan dan minum, buat segala perkara yang kecil, tahan nafsu mak, tahan nafsu kita. Nafsu apa tu? Nafsu makan, nafsu banyaklah nafsu. Okey, dari segi istilah pula adalah menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa bermula terbitnya fajar hingga terbenamnya matahari dengan niat. Maksudnya, semasa kita berpuasa ini, kita akan mulakan dengan niat kan? Ya, betul. Kita akan mulakan dengan niat puasa. Puasa Ramadan untuk sebulan dan puasa untuk malam harinya. Maksudnya, untuk esok lah bila kita berniat pada malam hari untuk berpuasa esok. Jadi, Ustazah akan terangkan siapa saja yang perlu berpuasa ni. Okey, sudah ada enam di situ kan? Kita nampak Islam. Maksudnya, umat Islam. Orang yang berpuasa dia kena beragama Islam. Jadi, orang-orang yang um, bukan Islam boleh berpuasa ke? Boleh. Tapi puasa mereka lainlah tidak dikira begitu. Ada juga puasa yang ikut agama dorang lah. Ikut agama sendiri masing-masing lah untuk kita. Ini puasa kita lah menahan diri daripada makan dan minum. Melakut, melakukan perkara-perkara kecil atau perkara-perkara ma mahrum. Mahru. Lepas tu ada berkemampuan. Apa maksudnya orang yang berkemampuan ni? Maksudnya bila kita berpuasa ni, kita boleh, maksudnya kita boleh tahankan diri. Kalau orang biasanya yang berkemampuan ni, dia punya syarat um, ditekan ke, ditekankan kepada orang-orang yang macam orang tua, orang-orang yang mengandung, yang ada risikonya lah. Untuk yang berkemampuan ni macam contoh orang tua ni tidak mampu berpuasa sebab dia tidak kuat, dia letih ataupun ada sebab-sebab tertentu -sebab jadi dia tidak di dia dibolehkan tidak berpuasa tapi digantilah lepas tu kita ada suci hadas maksudnya bagi perempuan kita perempuan setiap bulan ada uzur kan jadi semasa uzur kita tak boleh berpuasa dia dia sama seperti ibadah solat di mana setiap kita uzur kita tak boleh solat sihat sihat ni maksudnya kamu kena sihat. Kamu kalau orang-orang yang sakit yang perlu makan ubat, tidak dibolehkan untuk berpuasa lah. Sebab mungkin risiko uh, berbahaya lah. Mungkin meragui nyawa atau apa kan. Bila nak makan ubat. Jadi, sekiranya dia sakit, dia perlu makan ubat kan. Makan ubat ni kan ada waktu-waktu tertentu. Jadi, dia dibolehkan untuk tidak berpuasa. Balik. Balik ni, bila Lelaki anggaran umur empat belas hingga eh umur dua belas hingga empat belas tahun lah. Lima belas tu Untuk perempuan hmm. paling awal lah. Sepuluh lah. Sepuluh hingga empat belas lah. Bali ni untuk perempuan bila ada um, bila ada uzur lah untuk lelaki bila ada Bali dia punya bila datang lah tu lelaki tahulah. Okey, sekarang yang terakhir berakal. Maksudnya orang yang berkuasa ni boleh ada akalnya, boleh berfikir baik tentang tuntutan dan orang-orang yang dikecualikan untuk berkuasa. <coughs> Berdasarkan ayat Al-Baqarah 183, firman Allah Subhanahu wa taala dia berbunyi, "Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana orang-orang yang dahulu daripada kamu supaya kamu bertakwa. Maksudnya kita berpuasa ini adalah sebab untuk ibadah. Kita menunaikan puasa ini seperti mana umat-umat Islam yang dahulu pada zaman Nabi dahulunya, pada zaman Masih dahulunya kita berpuasa sebab itu. Kita ingin Uh, mendapatkan keredaan Kita melakukan ibadah puasa ini Disebabkan Tuntutan agama Untuk agama kita lah Kita kena beriman maksudnya Okey lepas tu Dalam ayat Al-Baqarah 184 Dia menyatakan Bahawa Orang-orang um, yang berpuasa ini Maksudnya siapa golongan Orang-orang yang dibolehkan Untuk tidak berpuasa ia berbunyi seperti ini. Puasa yang diwajibkan itu ialah beberapa hari yang tertentu. Maka, sesiapa di antara kamu yang sakit atau dalam muzafir, bolehlah berbuka. Kemudian, wajiblah ia berpuasa sebanyak hari yang dorang pecahkan atau dorang buka. Itu pada hari-hari yang lain. Dan wajib atas orang-orang yang tidak, berda, tidak terdaya berpuasa kerana tua dan selain dan sebagainya untuk membayar fitnya, iaitu memberi makan orang miskin, maka siapa yang dengan sukarela membayar, memberikan bayaran fitnya lebih dari yang ditentukan, maka kebaikan untuknya. Dan walaupun sedemikian, berpuasa itu lebih baik bagi kamu daripada memberi fitnya kalau kamu mengetahui. Maksudnya di sini dalam ayat Al-Baqarah 183 ini, dia yang menyatakan tentang orang-orang yang boleh untuk tidak berpuasa. Untuk Ustaz yang beritahu tadi, untuk orang yang sakit, dia boleh untuk tidak berpuasa. Untuk orang-orang yang tidak berkemampuan, macam orang tua kah, tua kah atau sebab-sebab lainnya macam mengandung, yang boleh membahayakan dirilah, membahayakan diri, boleh untuk tidak berpuasa. Untuk yang mengandung ni, boleh di, di dibolehkan untuk tidak dipuat, untuk tidak berpuasa sebab dia membahayakan ibu dengan anak itu. Kalau dia rasa membahayakan untuk dirinya dan anak tu, dia boleh untuk tidak berpuasa semasa bulan Ramadan. Tapi itu tak bermaksud dia orang tak boleh berpuasa, boleh. Ikut masing-masing lah. Kalau dia orang rasa lah, dia orang rasa yang puasa ni tidak bahayakan Bayi dalam kandungan dan diri mereka orang boleh berpuasa lah Untuk yang orang tua ni Bila kita tua ni mesti kita ada sakit Apa semua kan jadi Bila kita nak larat ni kan Kita boleh untuk tidak berpuasa lah Sebab syaratnya Kena berkemampuan, kena sihat Jadi untuk orang tua Boleh untuk tidak berpuasa Siapa lagi golongan yang tidak boleh berpuasa Yang boleh untuk Yang boleh untuk tidak berpuasa Um golongan yang tidak capai balik atau kanak-kanak lah. Golongan orang muda lah kanak-kanak yang belum capai balik atau cukup umurnya lah. Jadi bila kita balik kanak-kanak ni kan belum balik. Jadi tuntutan untuk berpuasa ni tidak wajib bagi bagi mereka. Maksudnya untuk anak murid cikgu ni tidak wajib lah. Tapi kamu boleh berpuasa lah. Maksudnya kamu boleh Sekiranya kamu mau berpuasa, kamu bolehlah. Ibu bapa kamu pun boleh ajar tapi kamu tak boleh dihukum kecuali kamu sudah capai Bali lah. Baru sudah capai Bali, baru kamu mendapat dosa lah kalau kamu tak berpuasa. Lepas tu kita di sini ada firman Allah yang berbunyi seperti Islam dibina di atas lima perkara yang itu bersaksi bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu ialah utusan Allah, kena mendirikan solat, menunaikan zakat, mengerjakan haji dan berpuasa pada bulan Ramadan. Riwayat Al-Bukhari 8 dan Muslim 16. Maksudnya firman Allah ni ialah ibadah puasa ni merupakan ibadah yang dituntut kepada orang ibadah ibadah yang dituntut untuk orang-orang Islam di mana ibadah ini ke berdasarkan rukun Islam adalah ibadah yang ketiga. Ibadah yang ketiga ya. Yang pertama apa? Mengucapkan dua kalimah syahadah. Lepas tu kita ada solat dan puasa. Di bawahnya ada zakat dan kita akan menunaikan haji untuk yang berkemampuan. Jadi untuk yang menunaikan zakat ni, biasa kita menunaikan zakat ni bila nak dekat-dekat raya lah. Nak dekat-dekat raya kan? Untuk berpuasa ni, kita akan berpuasa semasa bulan Ramadan. Jadi, kenapa dia cakap lima perkara ini adalah bersaksi lima perkara ini? Maksudnya, lima perkara ini adalah tuntutan yang perlu untuk umat Islam lakukan lah. Menaikan, mengerjakan haji ni, ikut kembali kita akan teruskan. Pensyariatan berpuasa yang berhubungan dengan maklumat puasa dan bulan Ramadan. Okey, yang pertama diriwayatkan oleh Umar, dia mendengar bahawa Rasulullah bersabda, janganlah berpuasa kecuali melihat bulan Sabit pada masa bulan Ramadan, dan janganlah berhenti berpuasa sehingga kamu melihat bulan Sabit pada bulan Syawal. Tetapi kalau langit mendung dan anda tidak Dapat melihatnya, maka anggaplah bulan Ramadan sebagai 30 hari Had Hadis sahib Bukhari rujukan Darussalam hadis 1906 Maksudnya di sini adalah Tempo kita berpuasa Kita akan berpuasa kebiasaannya pada Apabila kita sudah nampak anak bulan kan Ini maksud yang diriwayatkan oleh Umar lah maksudnya bila umat Islam melihat anak bulan di negara-negara mereka, mereka akan berpuasa lah. Maksudnya apabila melihat anak bulan kepada bulan Ramadan, mereka akan mulakan berpuasa. Berapa lama kita berpuasa? Okey, kita anggaplah sebulan. Boleh jadi 29 hari juga. Tetapi bergantung kalau kita melihat anak bulan lah. Kebiasaannya sebulan lah untuk kita berpuasa ni. Jadi, lagi. Kalau kita nak lihat anak bulan di negara kita, bolehkah kita mulakan puasa? Tidak boleh. Jadi, tunggu anak bulan kita, anak bulan lihat di negara kita baru kita berpuasa. Lepas tu ada ganjaran ya sebenarnya anak-anak untuk orang-orang yang berpuasa ni seperti yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Nabi bersabda, barang siapa yang mendirikan solat pada malam Lailatul Qadar kerana imam yang ikhlas dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala Subhanahu wa taala maka semua dosanya yang terdahulu akan diampuni dan barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan kerana imam iman yang ikhlas dan mengharapkan pahala maka dosa yang sebelumnya akan diampuni Sahih Bukhari hadis 1901 Maksudnya Siapa yang ingin berpuasa ini Dia ikhlas, dia ingin mendapat keredaan Allah Dia ingin melakukan ibadah puasa ini Sebab ini adalah perintah Allah Dia ikhlas Dosa-dosa yang dahulu yang dia dulu buatkan Dia akan diampunkan Dia ada peluang untuk diampunkan Bagus kan? Bila dosa-dosa kita yang dahulu Yang kita dulu buat kekejian gitu kan Diampunkan oleh Allah kita mau kan. Jadi untuk orang-orang yang boleh berpuasa ni, kejarlah ganjaran ini. Pada bulan puasa ini juga dia menceritakan tentang um, ganjaran puasa dan puasa ni apa yang kita tak boleh buat lah. Direwayatkan oleh Abu, Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, puasa adalah perisai perisai untuk orang Islam. Jadi orang yang berpuasa harus hindari hubungan seksual dengan isteri dan tidak boleh bersikap bodoh dan tidak sopan. Dan jika seseorang bertengkar dengannya atau menderia, mendera dia, dia harus memberitahu yang dua kali saya sedang berpuasa. Nabi juga menambahkan, demi dia di tangan siapa jiwaku Bau yang keluar dari mulut orang-orang yang berpuasa seperti bau kasturi. Orang yang berpuasa lebih baik di sisi Allah. Di sisi Allah dan Allah berfirman tentang orang yang berpuasa yaitu dia telah meninggalkan makan dan minumnya, makan minumnya dan keinginannya demi puasa ini bagiku lepas kuasa itu bagiku. Oleh itu, aku akan membalasnya. Orang yang berkuasa untuknya dan pahala perbuatan baik itu berlipat kali ganda sepuluh kali. Maksudnya, orang yang berkuasa ini kerana Allah, dia boleh mendapat ganjaran sepuluh kali ganda pahala. Maksudnya, siapa yang melakukan ibadah ini boleh dapat ganjaran pula, ganjaran pahala. Kita memang tidak tahu pahala 10 kali ganteng ni berapa. Tetapi kita boleh kejarlah sebab di dunia ini kita mau lakukan amalan baik supaya pahala kita banyak dan mendapat keredaan Allah. Lepas tu, dia menceritakan juga bahawa tentang orang-orang yang berpuasa ni di mana. Kebiasaannya bau mulut orang berpuasa ni, dia bau kasturi. Dan orang yang berpuasa ini tinggi ini di baik di sisi Allah. Maksudnya orang orang yang berpuasa ni disukai Allah. Jadi siapa yang berpuasa ni anak murid cik, cikgu yang cuba berpuasa ni, nah kamu disukai Allah. Kenapa? Bau kasturi sebab dia meninggalkan makan dan minumnya. Dia tinggalkan apa-apa segala kekejian semasa berpuasa, yaitu pada terbit fajar sehingga terbenamnya matahari. Dan pada bulan puasa ini juga, kamu tahukah yang pada bulan puasa ini pintu neraka ditutup dan syaitan diikat. Jadi semasa bulan berpuasa ini, tiada pengaruh syaitan, tiada bisikan syaitan dan umat Islam boleh boleh menunaikan ibadah, melakukan segala kebaikan pada bulan Ramadan ini selama sebulan. Apa buktinya yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah dia cakap Apabila bulan Ramadan bermula Pintu syurga akan terbuka dan pintu neraka akan tertutup Syaitan ini akan diikat dan dikunci Sahih Al-Bukhari 1899 Teruskan untuk pensyariatan berpuasa Pensyariatan berpuasa tentang puasa Nabi-Nabi terdahulu kamu tahu ke dahulu ya puasa ini nabi-nabi dahulunya ni tidak macam kita, tidak macam kita, dia lain-lain. Jadi berdasarkan hadis riwayat Al-Nasai 2344 yang berbunyi puasa yang paling dicintai oleh Allah ialah puasa Nabi Daud. Baginda berpuasa satu hari kemudian tidak berpuasa pada keesokannya. Sebaik-baik solat yang disukai Allah adalah solat Daud. Baginda tidur sepertua malam dan bangun mendirikan solat sepertiga malam lalu disambung tidur satu per enam hari. Untuk Nabi Daud, mas dahulu ya, dia menunaikan puasa ini adalah sehari. Maksudnya sehari, hari ini berpuasa, esoknya tidak. Jadi, dia nak samalah macam puasa kita. Di mana puasa kita sebulan kan? Kita tak boleh macam puasa Nabi Daud kita kena ikut tuntutan yang sekarang lah. Sebab semasa Nabi Nabi dahulu ni dia tiada ayat Al-Quran yang menuntutkan orang berpuasa. Kita juga ada na tentang Nabi Adam. Nabi Adam ni dia berpuasa pada hari putih. Nabi Musa iaitu selama 40 hari. Dahulunya puasa ini puasa ini bukan dituntut sebanyak macam kita lah sebulan. Yang Ustaz beritahu tadi tidak dituntut sebulan. Jadi dulunya sebelum Nabi Muhammad dia melakukan puasa ni lain-lain lah. Selepas ayat Al-Quran ini iaitu pada malam Lailatul Qadar ini ayat Al-Quran ini diturunkan pada malam Lailatul Qadar iaitu ayat Al-Baqarah dengan ayat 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 Al-Baqarah 183 dengan 184 ini diturunkan baru dituntut untuk kita berpuasa sebanyak 30 hari. Pada zaman Nabi Muhammad lah di mana ayat Al-Quran ini diturunkan. Okey. Kemudian kita akan okey. Kemudian kita akan teruskan dengan topik kita tentang hari raya. Okey, hari raya ni selepas kita berpuasa mesti kita akan sambut hari raya, betul? Ya mesti mesti semua anak murid cikgu ni kan seronok kan bila nak sambut hari raya kenapa sebab bila hari raya ni kita akan kita dah habis berpuasa kita akan raikan kita punya berakhirnya Ramadan tu berakhirnya kita untuk berpuasa tu kita akan pecahkan puasa tu pada hari raya ni uh, kita biasa yang sambut dengan ziarah ziarah kubur, ziarah rumah ke rumah, mengeratkan silaturahim dan sebagainya. Okey, kita akan lihat pengertian hari raya. Seperti yang dalam slide ustazah ini, perayaan hari raya ini adalah perayaan yang disambut sebagai tanda berakhirnya puasa dan bulan Ramadan. Maksudnya pada perayaan ini ad, adalah bila umat Islam Uh, pecahkan dia punya puasa. Kita tak berpuasa lah sudah pada hari raya ni. Dilarang berpuasa. Jadi siapa yang tak men, siapa yang menyambut, Tiada ada semua umat boleh. Maksudnya non uh, orang yang bukan Islam ataupun orang Islam boleh menyambut sambutan Sem inilah. Tiada larangan. Okey, kita akan teruskan dengan pensyariatan hari raya. Pensyariatan hari raya pertamanya Berdasarkan hadis riwayat Abu Dawud, sesungguhnya Allah menggantikan kedua hari raya itu dengan hari raya yang lebih baik iaitu Aidilfitri dan Aidil Adha. Maksudnya dulunya dua hari ini bukan dikenali sebagai hari Aidilfitri dan Aidil Adha. Jadi dulunya dua hari ini dia hari yang orang-orang Quraisy yang menyambut dia berpesta tapi tidak dikenali dengan Aidilfitri. fitri. Kemudiannya um, Allah gantikan hari itu sebagai hari untuk umat Islam iaitu hari perayaan Aidil Fitri dan Aidil Adha. Diriwayatkan oleh Aisyah juga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hari puasa atau dikenali sebagai hari raya Aidil Fitri merupakan hari orang-orang yang memecahkan puasanya. Dan juga hari Aidil Adha merupakan orang-orang yang sedia berkorban. Maksudnya pada hari raya ini, kedua hari raya ini, kita satunya ada untuk puasa dan satunya untuk berkorban. Maksudnya pada korban, kita sediakan korban lah. Korban apa-apa je lah. Kambing, lembu, ya. ada syak dia punya khas lah. Lepas tu, diriwayatkan oleh Abu Hurairah, hamba Abdurrahman bin Auf yang hadir bersama umat bin Al-Qatab Yang menyatakan Tentang dua hari inilah Dua hari yang dilarang untuk berpuasa Sebab ini adalah perayaan Untuk kita, untuk kita sambut Kemenangan untuk kita se setelah sebul Sebulan berpuasa Iaitu um, Dia bersabda Wahai orang-orang Nabi Muhammad telah bersabda bahawa Ada dua hari yang dilarang untuk berpuasa Iaitu pada dua perayaan Hari Raya yang pertama adalah apabila kamu memecahkan puasa kamu dan meraihkan perayaan. Dan hari kedua adalah hari yang kamu memakan daging korban yang kamu sembeli. Hadis riwayat sahih musim 1137. Ini dua hari yang dilarang untuk kita berpuasa lah. Hari lainnya boleh. Allah SWT. Allah subhanahu wa ta'ala juga berfirman dalam ayat Al-Baqarah. Allah, Allah Mengkehendaki kamu Beroleh kemudahan dan ia tidak men mengkehendaki kamu Menanggung kesukaran dan juga Kamu cukupkanlah bilangan kuasa Sebulan Ramadhan dan supaya kamu Bertakbir, membesarkan Allah Kerana mendapat petunjuk Dan supaya kamu bersyukur Surah Al-Baqarah 185 Pada malamnya, biasa ya Malam um, Hari Raya ni kita akan dengar takbir kan Ya maksudnya Kita akan memuji Allah lah pada malam ni. Pada malam selepas berpuasa ni. Jadi setelah kita lengkapkan ramak kita punya puasa sebulan ni, kita akan uh, besarkan dengan takdir lah. Okay, adab-adabnya. Ah. Ini adalah dua contohnya. Hadis riwayat Al-Bukhari 1134. Nabis, Nabi, Nabi Rasulullah SAW dia keluar pada hari raya dia menunaikan solat sunat raya iaitu sebanyak dua rakaat dan tidak menunaikan solat lainnya. Lepas tu hadis yang direwayatkan Anas bin Malik yang bermaksud sesungguhnya Rasulullah SAW tidak keluar pada hari raya sehinggalah baginda mengisi makan terlebih dahulu beberapa biji tamar dan baginda memakan dalam jumlah yang ganjil. Hadis riwayat Al-Bukhari. Okey, ini contoh-contoh yang adab kita semasa berpuh, berhari raya lah. Ini tuntutan atau perkara yang kita lakukan. Pertama adalah bersiap dan memakai minyak wangi. Lepas tu kita segerahkan solat sunat. Makan sebelum menaikkan solat sunat hari raya. Ikut jalan yang berlainan dan pergi solat ucap niat dan berdoa Lepas tu kita solat sunat Iaitu solat hari raya sebelum Solat lainnya Ini contohnya lah Ini contoh adab-adab kita lah Sebab untuk lelaki Kena pakai minyak wangi lah Perempuan dilarangkan Untuk yang Untuk kita kena segerakan Maksudnya kena cepatkan solat kita ni lah Untuk solat sunat ni kita kena Bersegera ke masjid untuk solat sunat Lepas tu kita akan makan dahulu sebelum kita bergegas ke, untuk solat ni, kita kena makan dulu isi perut dululah. Seperti mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia makan dulu kan. Lepas kita akan ucapkan tahniah dan berdoa untuk sesama umat Islam. Maksudnya masa kita sudah solat ni, solat sunat ni, solat sunat hari raya, kita doakan baik-baik untuk umat Islam lah. Supaya kita boleh berpuasa lagi pada tahun depan ataupun kita berdoa supaya dosa-dosa dan puasanya diterima. Puasanya diampunkan dan puasanya eh, dia dosa diampunkan dan puasanya yang diterima. Lepas tu kita akan tunaikan solat sunat. Di mana dahulunya Nabi Muhammad ni dia tak akan tunaikan apa-apa solat sunat sebelum solat sunat raya ni. Untuk dia untuk imam mahrum lah. syaratnya mahrum. Untuk mengerjakan solat sunat sebelum solat sunat hari raya. Untuk orang biasanya yang bukan imam boleh boleh solat sunatlah kan okay, kita. Terima kasih untuk dengar ustazah hari ini untuk beri perhatian uh, topik hari ini. Saya harap ilmu yang ustazah bagi ini bermanfaat untuk kamu. Sekian terima kasih.